Hai, selamat kembali. Anda masih lagi menonton rancangan 24/7 bersama saya, Alif Hadi. Okey, Alif sekarang ini berada di Mayoga Sanctuary yang terletak di Bukit Utama Kondominium 1 yang terletak di Bandar Utama. Dan kita akan tengok hari ini Atilia Yoga. Tahu macam mana? Cikgu, saya ada student baru, cikgu. Student baru ni, saya bawa kawan ni, Cikgu Azmi. Cikgu Azmi, apa khabar Cikgu Azmi? Cuba ceritakan sikit. Cik Azmi dah lama dah berkecimpung dalam yoga ni. Dalam yoga dah 12 tahun. 12 tahun. Cik Comel ni? Lima tahun. Pakej apa yang ada kat sini di My Yoga Sanctuary ni yang? Actually, kalau kat sini banyak pakej 5 kelas ada, pakej 10 kelas ada. Sebulan, 3 bulan, 6 bulan dan setahun. So, jadi saya boleh, Cik Azmi boleh ajar sebut sedikit cara nak. Apa kata kita mulakan ajar sebut sedikit. Saya ni yang baru 5 minit. Kita perlu warm up eh. Warm up eh. Okey. When you do something, kita align. All the bones are all aligned. To your toes, all the way to the top of your hips. Raise your arms up in here. So, then you cut your thumbs. Lengthening up. Exhale, fold. Keep the tummy tight. Go halfway down, take the hands down to the foot. Right leg. Left leg. Drop the knees. Lean forward. Chest and chin on the mat. Good. Point the toes back. And then come up. Lift your heart. Open the shoulders. Let's exhale. Pull your hips up towards the ceiling. Point the toes back. And then you arrive at downward dog. This is a downward dog. Yep. Take your right hand. This is triangle pose. Now, where you should feel? You should feel the hamstring back of your right leg. Yes. Yep. Here again. To me. Yep. How to open? Okay. There. You got only one posture. Itu baru one posture. Usually in an hour, kita buat dalam 86 posture. Selepas itu apa? Apa dia? Selepas tu apa? Selepas. Selepas tu adalah 7 orang kawan-kawan saya yang definitely nama-nama dia orang definitely Aiking, Zazie Fala, Dinas Mokta, Yasmin Hani, Sri Nasi dan Aisyah Sinclair. Dan selepas ni ada yang semua dalam video klip Linda tu kan, lagu Linda tu. Sebab saya tak payah bayar dia orang sebab kawan-kawan. Ini nak kurangkan kos ke apa ni? Azmi pun ada. Tak ada sebenarnya Slapets ni maknanya Celebrities with Pet Projects. Celebrity? Celebrities with Pet Projects. So we have like little pet projects yang kita buat seperti macam mana anak yatim, macam Aisyah dia very environmental. So dia fight untuk environment. Macam saya dengan Hani untuk binatang. So kita ada lah projek-projek kita orang. Oh, it's like one small organisation lah. Yes. So kita ada 7 courses. Lepas tu kita selalu bantu membantu antara satu sama lain lah. Untuk kerja-kerja amal. Jack, ni you nanti nak releasekan single ke album lepas ni? Album Linda kan yang dekat album Indonesia. Album Linda tu dah dilancarkan dekat Malaysia. Jadi sekarang nak lancarkan dekat Indonesia pula. Sebab Alhamdulillah mendapat sambutan kat sana. Sebab ada 2 lagu duet yang saya buat dengan kumpulan Malik and Essentials dan juga kumpulan Sore. Jadi kenapa pilih Indonesia? Sebab market untuk lagu saya eloklah kat sana. Diorang okay. Diorang boleh terima muzik-muzik macam muzik yang muzik jazz, adult contemporary. Jadi macam senang macam tadi yang tengok kat rumah tu yang saya buat Java Jazz tu. Alhamdulillah sambutan ni macam wow. Diorang tak kenal saya tapi diorang suka muzik saya. Jadi why not? Dan ni fan base dia kat sana you memang kuat eh fan base kat sana. Alhamdulillah adalah masuk carta juga lagu kat masuk sana. Masuk carta. Ha.
sikit. Alhamdulillah sangat. Okay, you kan sekarang ni fokus more towards jazz punya genre. Tapi kalau nak diikutkan dekat Malaysia ni, dia punya sambutan jazz compared to other genre tak memberangsangkan. Okay, betul, kenapa orang masa lebih you kenal pilih jazz saya melalui lagu Kekanda Adinda. Jadi bila saya cakap saya nyanyi lagu jazz, macam tak pernah dengar pun. Mungkin orang-orang yang selalu tengok persembahan saya dekat No Black Tie atau dekat Jazz Jazz Club, diorang tahu lah. Alexis semua kan. Tapi saya tak rasa, dulu adalah rasa terkesima je. Sekarang rasa macam tak kisah, because I think good music is good music. Kalau you're not chasing for popularity kan? Not really, not because really. I memang strong with my genre. Then insyaAllah takkan bertukar genre lah. Sebab saya memang rasa suara saya ni sesuai untuk nyanyi lagu-lagu sesuai jazz. Sesuai untuk jazz. Tak terlalu bagus nyanyi untuk lagu rock atau lagu ballad atau lagu yang, you know. Okay, jadinya apakah itu my apa? My hati. My hati adalah satu perniagaan baru yang saya dengan Yasmin Hani nak buat. Hati tu kerana Hani Atilia, jadi hati. Jadi kita ada buat plan, sebab dalam industri ni kita tak boleh jadi penyanyi atau pelakon saja, kita kena ada bisnes-bisnes lain. Kita orang ada buat bisnes untuk menjual accessories dan juga skirts yang akan dilancarkan insya-Allah very soon. Very soon. Tengah buat website dia sekarang. Jadinya memang ni dah plan lama ke apa? Memang dah plan lama. Memang dah plan lama? Plan lama dan sebab masing-masing busy. Hani pun nak kahwin, jadi sibuk kan. Jadi kita buat slowly lah, tapi slowly but surely insyaAllah. Slowly but surely. Ni tadi kita sebenarnya nak tanya dia soalan sambil buat yoga, tapi dia stop ambil ke? Susah ni. Macam tu. Okay. Okay, sekarang ni kita nak sambung balik. Okay, Jazmi ajar lagi Alif posture-posture lain. Yang duduknya. Yang duduknya senang sikit. Duduknya senang sikit, dia kata. Nak tahu aksi saya. Boleh buat breakdance tak? Boleh buat breakdance? I break my bone. Kalau boleh buat breakdance, mesti boleh buat. Tak boleh. Kita buat, ajar dia crow ke? Crow. Okay. Okay, kita ikut dia. Crow nak tahu macam mana dia punya ending product dia? Tengok. Tengok ni. Okeylah, anda di rumah, stay tune sebab Alif nak sambung lagi belajar cara yoga ni. Tengok dia orang, siapa nak buat sini? Kita kembali selepas ni lah.